السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رلا سما سما كان الله سبحانه وتعالى ينترس بمورنية كان كتا كلوان ذلك سمبتا ونتؤمن جلاني رمضان سبتمانا untuk terus menghidupkan Ramadan ini dengan sekalian amal-amal yang telah pun disyariatkan bagi kita demi untuk merebut kebaikan-kebaikan ganjaran-ganjaran yang terhidang dalam bulan Ramadan yang telah pun diberkati akannya dan ianya tidak terperoleh dalam waktu-waktu yang lain melainkan inilah kesempatan terhad yang diberikan oleh Allah bagi kita membina ketakwaan yang telah pun disasarkan oleh Allah satu daripada objektif ataupun Ramadan yang dikurniakan oleh Allah kepada kita. Salah satu daripada bentuk amalan yang sinonim dengan kehidupan orang beriman di bulan Ramadan iaitulah pembacaan Al-Quran kerana sebenarnya pembacaan Al-Quran adalah merupakan sesuatu yang telah pun dilazimi oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam para sahabat tabi' tabi'in yang terkenal sebagai generasi yang terbaik sepanjang zaman seperti mana yang telah pun dinyatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik kurun itu adalah kurun aku dan kurun yang selepas daripada aku dan kurun yang selepas daripada aku kita melihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam melazimi kehidupan dengan al-Quran khususnya di bulan Ramadan ini sehingga kan diriwayatkan baginda mengkhatamkan al-Quran secara bertadarus bersama dengan Jibril pada setiap kali kehadiran Ramadan dan pada tahun yang terakhir sebelum daripada kewafatan baginda baginda sempat mengkhatamkan dua kali dengan cara bertadarus bersama dengan Jibril alaihi salam lima malik contohnya yang terkenal dengan penulis bagi kitab al-Muwatta beliau yang terkenal dengan pengajaran-pengajaran hadis yang dilaksanakan pada bulan-bulan yang selain daripada Ramadhan. Kalau mana tibanya Ramadhan, beliau telah pun meminta kebenaran, keizinan daripada anak-anak muridnya untuk menghentikan seketika pengajian hadisnya demi memberikan laluan untuk pembacaan Al-Quran yang lebih banyak. Imam kita Imam Syafi'i rahmatullahi taala alaih so, yang telah pun dibawakan daripada ceritaan anak muridnya Al Imam Rabi'. Ah. Tetapi Imam Syafi'i melazimi pembacaan Al-Quran yang sangat-sangat banyak di bulan Ramadhan. Beliau sampai sempat mengkhatamkan satu hari dengan dua kali khatam Al-Quran. Subhanallah. Sehingga kan hitungan hafazan ataupun pembacaan Al-Quran di bulan Ramadhan dikhatamkan jumlahnya selama sebulan sekira-kiranya dengan 60 kali khatam. Bagaimana contoh teladan yang ditunjukkan oleh mereka yang datang daripada kurun yang terbaik ini adalah merupakan satu pelajaran kehidupan yang dapat kita dengar ceritanya dan kita ambil teladan. Kenapakah sampai sebegitu rupa kehidupan yang ditampilkan ini bahawasanya mereka itu seolah-olah menjadi pendamping kepada Al-Quran dengan, dengan sebenar-benar dampingan berbanding dengan apa yang lain daripadanya. Ya, kita mungkin menjadi pendamping kepada seorang sahabat yang lain. Ibarat kata peribahasanya. Seperti belangkas ke sana dan juga kemari. Tetapi kehidupan orang yang hidup dengan berdampingan dengan Al-Quran sudah tentu berbeza daripada mereka yang hidup berdampingan dengan yang selain daripadanya. Perkara ini sebenarnya menjadi satu kelaziman kebiasaan bagi orang-orang saleh semenjak daripada kurun-kurun yang awal kerana sememangnya di sana ada kelebihan yang dijanjikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaranya daripada hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pun bersabda yuqalu li sahibil quran iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilatak fa inna manzilatak Indah akhir ayat yang terkuraoha dikatakan kepada mereka yang hidup bertemankan Al Quran di akhirat telah akan dikatakan kepada mereka bacalah naiklah ke tingkatan syurga serta alunkanlah bacaanmu ketika mana sedang menaiki anak-anak tangga-tangga anak syurga tangga -tangga, anak-anak tangga syurga itu sebagaimana kamu alunkan sewaktu kamu hidup di dunia sesungguhnya tempat kamu di syurga adalah berdasarkan ayat yang terakhir yang kamu bacakan. Subhanallah, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi ini jelas menerangkan kepada kita tentang kelebihan Al-Quran dan mereka yang berdamping dengannya. Cuba lihat betapa indahnya ungkapan yang telah diungkapkan oleh Nabi kalau mana membayangkan kehidupan orang yang sentiasa melazimi hidupnya dengan Al-Quran. Dibahasakan mereka itu sebagai sahib Al-Quran. Iaitulah orang yang berteman, berdamping dengan Al-Quran. Sesiapa pun yang bersahabat dengan seseorang yang mengasihinya, pasti akan rasa keterikatan yang kuat dengannya. Ini kan pula mereka yang melazimi, berdampingan, bersahabat dengan Al-Quran. Ia pasti sentiasa menumbuhkan rasa semangat untuk mendekatinya. Melazimkan dirinya dengan sedaya upaya yang mungkin agar sentiasa merasa dekat dengannya kalaupun dia merasa berjauhan ataupun kalau dia terpaksa berjauhan seketika, itu akan menerbitkan rasa kosong pada jiwa dia orang beriman tak boleh tidak ada satu hari yang berlalu dalam hidupnya tanpa pembacaan Al-Quran kerana dia akan merasakan jiwanya penuh dengan kekosongan, bahkan sentiasa akan merasai rindu serta bahagia tak kala mana dapat menyelak kelayan-helayan Al-Qurannya maka sesiapa yang dalam keadaan yang begini hidupnya bersama dengan Al-Quran sudah tentu dunianya akan berbeza daripada kehidupan orang yang lain. Hidupan dunianya tidak akan dipenuhi dengan perkara yang sia-sia, sebaliknya ia akan dipenuhi dengan tilawatul Quran yang sentiasa dialunkan. Akan sentiasa dipenuhi dengan amalan-amalan yang bersandarkan dengan Al-Quran. Sentiasa akan hidup dengan merenungi ayat-ayat dan kalam Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia akan hidup bukan untuk memahamkan dirinya tentang sekalian yang lain melainkan fokus yang utama untuk kefahamannya ditujukan kepada Al-Quran. Dia sanggup untuk menghabiskan memorinya untuk dia menghafaz bahkan sanggup untuk bangun malam untuk dapat bersama-sama dengan Al-Quran dalam bacaannya. Maka sudah tentulah mereka yang memperolehi kehidupan yang sebegini inilah yang telah pun dinyatakan oleh baginda Nabi balasannya tidak lain tidak bukan adalah syurga Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bukan takat balasan syurga mereka turut sama dijanjikan menerusi hadis tersebut akan mendapat kedudukan yang tinggi sehinggalah dikatakan kepada mereka saat tibanya hari kiamat bacalah dan naiklah iaitu lah naikilah tempat dalam syurga nanti menerusi anak-anak tangganya diminta daripada mereka untuk membaca al-Quran yang seperti mana dibacanya di dunia Iaitulah dalam keadaan tartil. Apakah itu tartil? Dibaca dengan menjaga setiap daripada hak-hak huruf, kalimat, ayat dan sebagainya. Diminta untuk menjaga hukum hakam tajwidnya, panjang pendeknya, dengungnya, di manakah tempat berhenti dan tempat mulanya, sekalian yang merupakan hak Al-Quran yang perlu dijaga. Maka diminta untuk dibaca sebegitu sebagaimana mereka menjaga akan hak Al-Quran di dunia. Mereka ini akan berterusan naik. Daripada satu anak tangga kepada satu anak tangga yang lain sehinggalah kepada pembacaan terakhir ayat yang terakhir yang dibacanya di dunia itu yang akan menentukan kedudukannya dalam syurga. Maka dalam satu pengertian yang lain insan-insan sebegini akan terus naik berserta dengan tilawah mereka. Manakala satu pengertian yang lain juga dapat dipahami golongan yang sentiasa mendampingi Al-Quran semasa di dunia akan diganjarkan dengan menjadikan Al-Quran sebagai teman dan puannya sewaktu so, dia berada di syurga. Berdampinganlah mereka selamanya di sana nanti. Alangkah indahnya mereka yang dapat berdampingan dengan Al-Quran. Dan kedudukan mereka di syurga nanti. Seperti mana yang dinyatakan tadi? Adalah berdasarkan ayat yang terakhir yang dibaca olehnya. Iaitulah tak kala mana dia berhenti daripada terus naik kalau mana selesainya alunan bacaan yang dibacakan pada ayat yang terakhir yang dibacakan di dunia, mereka terus akan naik, naik dan juga naik selagi mana alunan bacaan Al-Quran itu berturusan di bibir dan di lidah mereka dan ianya hanya akan terhenti dengan terhentinya ayat yang terakhir yang dibacakan di dunia. si hadis yang kita bacakan sebentar tadi, hadis ini telah pun menunjukkan kepada kita beberapa perkara yang berikut. Yang pertamanya, kita akan dapat melihat betapa ganjaran yang disediakan oleh Allah di akhirat nanti salah satu kriteria yang akan menentukannya adalah bersandarkan kepada kuantiti iaitulah berapa banyakkah ayat Al-Quran yang kita baca di dunia dan bagaimanakah cara kita beramal dengannya adakah kita bersungguh untuk melaksanakan tuntutan dan juga kehendak daripada Allah pada apa yang kita bacakan daripada bacaan Al-Quran. Yang keduanya, apa yang disebutkan menerusi naik, naik seseorang itu ke syurga Allah bagi setiap anak tangganya, ianya adalah menunjukkan kepada kita bahawasanya tangga syurga nanti adalah mengikut bilangan ayat Al-Quran. Dan yang ketiganya, Ahli Al-Quran. Seperti mana yang dinyatakan akan hadis ini, sesungguhnya mereka akan berada dalam kedudukan yang lebih tinggi daripada sekalian yang lain daripada mereka. Kerana apa? Kerana para kurak lah yang sentiasa terkehadapan mengikut kadar bacaan yang telah dibaca dalam kehidupan dunia yang sudah kira, sudah tentu akan lebih daripada sekalian orang-orang yang lain yang tidak menjadikan Al-Quran sebagai teman pendamping bagi hidup mereka Justru inilah seruan kita kepada semua. Marilah kita jadikan Ramadan ini satu usaha, satu permulaan untuk kita mendapatkan jolokan sebagai sahibil Quran. Bukan sekadar panggilan ataupun gelaran. Tetapi biarlah ianya sebenar-benar yang dimaksudkan oleh hadis Nabi seperti mana yang telah kita bicarakan. Aku lakau lihada wa astaghfirullahaladzim li walakum. Wassalamualaikum ورحمة الله تعالى وبركاته